feel the pressure. Eh, sini. Sini pula. Buka dulu. Oh, buka lah. Apa lah ni? Apa lah Ifan ni? Ifan tak remember. Ifan tak remember lah, Daddy. Sebab Ifan lama. Tahu. Udang. Lama tak main game ni. Udang. Udang apa? Udang apa? Oh, wow. Go. Kan, kita kena string lah. Kita kena string. Oop. Masuk dalam malu je. Cepat, eh. Okay, go. Jah. Makan mula. Kamera. Right. Dia ingat tak ada orang lagi. Ha. Dari kamera tu orang buka dia juga. Okay. Oh, oi. Apa ni? Makan tai. Alamak. Ayo. Cepat, makan. Jalan, ha. Jadi zombie. Janganlah ikut. Alah. Dia kena ikut lah. Alah, kena lompat pula. Lompat. Kenapa di sini? Zombie lah. Lompat. Alah, kena pusing gitu. Jadi kena tengok, dia kena pusing gitu. Pusing! Pusing! Orang tengok kita tu. Tengok apa tu? Tengok kita tu lah. Nanti kita human ke? Lari! Aduh. Oh, zombie. Oi, anjing. Woo! Anjing. Anjing apa ni makan orang ni? Adi. Dok. Adi. Hati. Lari. Mula di situ. Lari. Ah, hati lah. Dia kena hati tadi. Ya? Dia
Daddy mati tadi kat anjing tu. Daddy mati kat anjing tu. Hei ke? Ya. Mati Ifan berat. Mati Daddy pula. Dia ke? Ya. Okay. Ifan mati. Eh bukan. Ada tai tak? Eh! Dia pakai boots.
Sebab kaki dia pakai shoes. Nah, cepat. Ai! Senang cuci jangan apa. Ya, lompat. Lompat. Ai. Lagi. Lompat. Ayu. Ah, ni ada switch tu. Cepat buka. Mana Daddy? Macam mana ni? Kan ada di depan. Ha? Di depan. Ya? Stop. Takkanlah tu switch tu. Tapi nanti dia tutup. Di depan. Ha, ni atas, ni atas. Oh, tutup sekarang. Ha, sini. Lah. Ha tu? Ha ni. Apa? Ha tu? Kerana? Kerana? Ni apa? Apa ni? Kerana lah tu? Dia tu. Ha. Ha. Ke atas. Arrow. Berenang bawah, berenang. Swimming bawah. Swimming. Tekan lagi. Cepat. Pergi sana. Alah, lambat. Oh, macam tu lah. Haa. Lagi naik sikit. Okey dah, turun. Tekan. Haa, cepat. Pergi sana. Cepat. Cepat. Yes. Cepat. Ah, susah ni kan. Tu tali tu gimana atas tu tak boleh. Wah. Oh, tu ambil. Tarik tu. Tolaklah. Oh, oh. Cepat tolak. Mam. Okey. Ha, biar. Jangan. Dah. Sana sikit. Sini. Ha, okey dah. Dah. Buka air tu nanti dia pun naik atas tu. Oh. Ha, cepat. Up. Kaki. Cepat. Ke bawah. Alah, lambat lah Ifan ni. You kejap.
Okey. Jalan. Jalan sikit. Hop. Situ. Nanti. Ah, go. I'm gonna chase you now. Pop, dah belum. Kita datang balik. Ayo. Oh, cepat! Ilah. Masih? Isilah Ifan ni. Okey. Kenapa lah Ifan ni? Cepat! Okey. Cepat. Go. Cepat. Okay.
Wow, wow. Yow. Wow. Ada lagi. Kita kena lari pasal
macam pecah pergi bawah sampai kat bottom. Ini macam apa ni? Tak ada apa. Pergi situ. Pergi situ kan. Mana ni? Hei, tak mau bising. Fira, tak mau kacau adik. Tu adik tu lah. Kenapa? Kita boleh pecah tu. Boom. Super power. Hai, pala bom. Boom. Abis lah pecah. Abis. Adik. Nana. Tak mau main macam tu. Nombor tu. Dua. Dede. Apa ni? Dede pergi situ. Lagi desko. Dede, Fladik bom. Dede, Fladik bangka ko. Kerana ada air. Ha? Boom. Ya, yeah, tapi dia dah flat tu. Masuk. Air monster. Ifan tak mau bising. Tapi dia masuk dalam ni. Habis. Kena pecah ni. Semua krek tu. Pecah lagi krek. Hey. Yes. Fira tak mau. Tu tinggal ni, siapa ni? Betul. Kita buka tu, langsung lompat atas tu. Dede. Betul. Kita buka tu, langsung lompat atas tu. Ya, kejap. Macam mana nak keluar ni? Tekan atas ke? Ke circle? Tak boleh pun. Kena naik atas lah. Oh, kena lah. Nah. Kena atas. So? Hop. Ini careful tau. Ini ada bowling. Ada apa? Ada barrel. Barrel besar. Yang pusing. Hayak, kita kat longkang. Dah. Ready? Sini. Ini tak boleh. Nanti buka ni lari tau. Wow! Lari, kita lari. Lari dah ni. Mati. Penyek ni. Ready? Sepelek.